di bawah tajuk mencari ilmu dan menyimpan ilmu. Sudah tuan-tuan. Ni betul-betul tepek. Kena kat saya, kena kat tuan-tuan. Kena kat kita terih. Sebab lah kita nak buat apa? Cari ilmu. Selama ni kita nak cari ilmu, duk main kuliah, duk pergi ceramah, forum apa semua tuan-tuan. Ilmu tu kita sampaikan, kita simpan. Kalau kita simpan ilmu yang kita ada selama ni tuan-tuan, kita tak sebarkan, kita tengok orang buat benda salah sedangkan kita tahu apa yang betul, kita tak tegur, kita tak ajak tuan-tuan, kita termasuk dalam golongan menyimpan ilmu, yang mana perangai ini tuan-tuan salah satu daripada mereka yang melakukan dosa-dosa besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Antara orang yang akan mendapat laknat dan kutukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak apalah saya, malam ni aku saya lah, ini tak mau dah mai. Mai mau buat apa? Saya kena laknat, bukan maksud dia macam tu. Maksud dia tuan-tuan, bila kita cari ilmu ni tuan-tuan, baru kehidupan kita lebih terurus. Baru kita nampak jalan untuk kita berbakti kepada Tuhan, untuk kita melakukan segala kebaikan sesama makhluk. Bukankah Nabi SAW dah beritahu dalam bab ilmu ni tuan-tuan? Ilmu ni benda asas. Bukti asas apa dia tuan-tuan? Bagaimana Allah Ta'ala turunkan wahyu pertama kepada Nabi SAW. Ayat apa tuan-tuan? Ayat solat? Dah. Ayat syurga? Dah. Allah cerita tentang apa? Iqra. Baca. Allah suruh kita menuntut ilmu. Suruh kita mencari pengetahuan. Sebab tanpa pengetahuan, tak ada satu benda pun yang kita boleh buat. Maka Nabi beritahu, siapa yang nak dunia, dia kena ada ilmu. Siapa nak akhirat, pun dia kena ada ilmu. Dan Nabi habaq, siapa yang nak dunia dan akhirat dua-dua sekali, dia kena ada ilmu. Akhirnya dunia kita berjaya tuan-tuan. Kita belajar sampai degree, master, PhD tuan-tuan. Kita boleh duduk di satu-satu posisi, satu-satu pangkat tuan-tuan. Cemerlang kita punya pangkat tersebut. Kita kerja dengan sepenuh hati tuan-tuan. Sebab kita ada ilmu. Tapi kita jarang main masjid. Quran pun tak buka selalu. Sebab apa? Kita tak reti nak baca. Rugi. Sebab apa? Kita tak tuntut ilmu tentang solat. Kita tak belajar tentang ilmu pembacaan Al-Quran. Semua benda perlu ilmu. Dan ternyata tuan-tuan, ilmu yang paling tinggi kedudukan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ialah ilmu yang boleh mendekatkan kita kepada Allah, iaitu ilmu agama. Dalam ilmu pula dia dah pecah dua tuan-tuan, ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Fardu ain ni tuan-tuan perkara yang wajib ke atas setiap individu muslim, setiap daripada kita. Tak kira, tak boleh habaq, ustaz ke, tak ustaz ke, driver Grab ke, apa ke, siapa pun dia, asalkan dia Islam, dia tertakluk kepada benda-benda macam ni. Ilmu fardu ain melibatkan ilmu fiqh, bab-bab ibadat, melibatkan ilmu akidah, pengetahuan tentang agama ketuhanan. Itu semua benda yang wajib, semua orang kena tahu. Hari ni tuan-tuan boleh jawab rukun solat berapa tuan-tuan? Tuan-tuan boleh sebut 13. Cuba tanya di luar sana. Ramai lagi tak boleh nak sebut. Ramai lagi tak boleh nak baca Quran. Ramai lagi tak boleh nak buat perintah Allah. Sebab apa tuan-tuan? Ilmu tak ada. Dan tak berasa nak tuntut ilmu tersebut. Tuan-tuan semayang lama dah. Macam mana tuan-tuan rasa awal-awal tuan-tuan semayang tu? Takkan terus-terus beranak-beranak mati semayang dah? Macam mana mula-mula kita tengok mak kita nak semayang kat rumah? Walaupun waktu tu kita tak ingat apa lagi. Kemudian bila besar sikit, ayah kita mula ajak kita. Bila kita dah mula ada akai, mula kita main surau masjid, ikut tok kita, ikut ayah kita. Kemudian pergi sekolah, guru-guru ajak. Kita pun dah boleh baca sikit-sikit kalimah Arab. Baru duk mula mengapai. Takbir tu macam mana, bacaan tahiyat macam mana, yang kata zikir-zikir rokok sujud tu macam mana. Sampai sekarang alhamdulillah kita reti solat berdasarkan apa yang kita belajar dulu. Itulah ilmu. Dan untuk bab ibadah, alhamdulillah, kita belajar dan kita amalkan. Serta kita ajak pula. Kalau tuan-tuan jumpa orang tak reti sembahyang, takkan tuan-tuan nak biar? Tuan-tuan akan ajak, ni benda ni, cara rokok ni salah ni. Dia yang betul dia macam ni. Kena macam ni. Ni bacaan Fatihah tak betul. Perbetul sikit sebutan tang ni. Itu yang dimaksudkan mencari dan menyampaikan ilmu. Itulah yang dilakukan oleh Nabi SAW. Nabi dapat berbagai ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak kiralah ilmu tersebut diterjemahkan secara wahyu Allah Quran ataupun diceritakan sendiri, dijelaskan oleh Nabi dalam hadis-hadis tinggalan baginda. Semua itu Nabi SAW dapat dan Nabi sampaikan. Nabi tak ada sembunyi walaupun satu benda tuan-tuan, tak ada satu benda pun. Sebab tu salah satu daripada sifat wajib Rasul adalah tabligh, menyampaikan. Lawan dia kitman, menyembunyikan.
Nabi-nabi, rasul-rasul tak boleh menyembunyikan segala bentuk kebenaran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada satu ilmu pun yang mereka tak sampaikan, yang mereka simpan. Tak ada. Kita hari ni kalau ada satu-satu kelebihan, contohnya kemahiran. Ramai hari ni bila ada satu-satu kemahiran, dia nak ajak orang, dia tak ajak habis. Contoh bak masak. Kena tangan saya ni tuan-tuan, kalau kata masak ni, tu dia beratur orang tu kan. Orang main tanya, ni macam mana nak buat? Adalah. Adalah. Ajaklah sikit macam mana nak buat bahan-bahan apa. Buhlah ni sikit, buhlah tu sikit. Dia sebut sikit-sikit, dia tak habak betul-betul berapa, kuantiti banyak mana. Kadang-kadang ada juga bak masak ni orang berkata, mahabak, dia tak kerti. Saya tak habak, tak kerti berapa kilo, saya minta ya. Ada juga jenis tauk tu. Ha, tapi tak semua tuan-tuan, terutama bak kemahiran orang nak habak semua. Pasal apa? Sebab dia aku habak ada, dia buat habis aku. Kita duk takut benda macam tu. Kalau kita belajar bab ni tuan-tuan, bila kita sembunyi satu ilmu kepemberian Allah Subhanahu Wa Taala, maka di sana kita telah melakukan satu dosa yang besar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut tentang ilmu Allah tuan-tuan, surah Kahfi. Kalau selalu kita baca 10 terakhir kita akan jumpa. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jitna bimithlihi madada. Katakan wahai Muhammad, kalaulah lautan yang ada di muka bumi seluruhnya ni dijadikan tinta, dibuat dakwat. Ambil laut yang ada kat seluruh muka bumi ni, 70% bumi diliputi oleh air laut. Ambil semua 70% tu buat dakwat tuan-tuan. Tulis ilmu Allah, kalimah-kalimah Allah. Lanafidal bahr, Allah kata kering air laut. Qabla an tanfada kalimatu rabbi, sebelum sempat kamu menulis segala ilmu Allah, tulis bagi habis. Tak habis lagi, laut tu dah kering. Walau jina bimithlihi madada, dah kering tadi kami tambah balik, bagi balik macam asal, buat dakwat tulis balik pun tak habis lagi ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hari ni kalau kita faham ayat tu tuan-tuan, apa yang ada ilmu kat kita ni tuan-tuan, besar tek gigi pun tak ada tuan-tuan, nak amat besar zarah pun belum tentu wujud ilmu-ilmu daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala secara keseluruhan. Sikit sangat apa yang ada pada kita hari ni, tu pun kedekut, tu pun tak mau nak cerita. Kadang-kadang dia rasa tak mau cerita ni sebab dia takut terancam. Macam kita habak tadi lah kan, nak habak menu-menu, takut terancam. Tak kira orang dia buat sama macam dia, habis dia tak laku. Ada juga orang dia sembunyi ilmu tak mau cerita ni sebab dia duk habak segan. Ish, mereka ni duk buat benda salah ni. Nak hantar salah pergi dah tengok. Ish, segan lah saya kita pergi tengok. Mereka kata apa, mereka kata kita ustaz lah, mereka kata kita sibuk hal orang lah, biar pergi kat mereka lah. Salah. Kalau Nabi SAW bersikap demikian tuan-tuan, nescaya Islam takkan sampai ke seluruh pelosok muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap kesalahan wajib ditegur. Akan tetapi atas kelemahan manusia, sebab tu Nabi sebut kan dalam bab cegah maksiat ni kan, cegah kejahatan keburukan. Nabi kata siapa-siapa yang melihat kemungkaran, wayyirhu biyadih, cegah dengan tangan. Ni orang paling hebat. Sama ada dengan kuasa dia, dengan kemampuan yang dia ada untuk cegah maksiat sebut daripada berlaku. Kalau tak boleh, fa illam tastati' fa bi lisanih, maka gunakan lidah dia pi bercakap, bagi nasihat, marah, tegur. Tak boleh juga, segan juga, takut juga, fa illam tastati' fa bi qalbi, kurang-kurang gunalah hati dia dengan cara berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta Allah bagi hidayah, Allah buka petunjuk kebenaran. Hari ni kita tengok tuan-tuan maksiat, tak payah ambil maksiat kata tu orang minum arak ke apa ke, tak ingat cerita aku tu lah. Mudah lah, kita duk main semayang terlalu tuan-tuan, tak kira merata mana kita pergi semayang. Kita nampak kawan kita tak pergi semayang, kita tegur. Kita ada ajak dia sekali lah, oi mat, jom lah azan ni, nak sebut hatu pun sekali. Ni saya lah, saya pun panggil tu lah, sama lah. Saya duk kata kat tuan-tuan ni benda buruk daripada diri saya. Kita duduk naik motor, duduk jalan kaki, duduk pergi masjid ni, duduk dengar azan. Kawan ni duduk buat tak tahu, hak menjual, duduk menjual, hak duduk minum kopi, minum kopi, nak nyemang, nak nyemang. Kita kenal dia. Nak buka mulut kata, eh jom pergi sembahyang lu. Nak buat yang tu pun susah. Sebab kita tak ada sifat nak menyampaikan ilmu-ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu susahnya kita, tuan-tuan. Jadi kita harap dengan kita tengok bab ni, tuan-tuan, kita akan menjadi lebih semangat untuk menyampaikan segala amanah yang Allah Ta'ala telah berikan kepada kita.